Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Asya. Hari ini Cikgu Asya ingin mengajar Sains Tahun 5 di bawah tajuk 4.0 Tumbuhan. Standard Kandungan 4.1.2 Menyesuaikan Diri Dengan Iklim dan Perubahan Musim. Mari kita lihat standard Pembelajaran 4.1.2 Menjelas dengan contoh ciri khas tumbuhan untuk menyesuaikan diri dengan iklim dan perubahan musim. Perubahan musim yang pertama adalah musim angin kencang. Mari kita lihat video ini. Video ini menunjukkan tumbuhan ditiup angin. Perhatikan batang dan daunnya yang telah ditiup angin. Lihat pula video yang kedua. Pokok kelapa ditiup angin. Lihat kepada daunnya yang pecah-pecah. Pokok kelapa mempunyai batang mudah lentur. Pokok kelapa juga mempunyai daun berpecah-pecah untuk mengurangkan rintangan angin bagi mengelakkan pokok tumbang akibat daripada angin yang kuat. Cuba kita perhatikan video ini. Pokok rujukan mempunyai ciri-ciri khas untuk melindungi diri ketika angin kuat. Pokok ru mempunyai batang dan ranting mudah lentur dan juga mempunyai daun berbentuk jarum yang dapat mengurangkan rintangan angin. Kita lihat pula iklim yang kedua iaitu iklim panas dan musim kering. Contoh di sini adalah pokok kaktus. Pokok kaktus mempunyai daun berbentuk duri untuk mengelakkan kehilangan air yang banyak. Begitu juga pokok kaktus mempunyai batang yang boleh menyimpan air. Akarnya yang panjang juga boleh menyerap air kerana pokok kaktus banyak terdapat di kawasan gurun. Mari kita lihat contoh seterusnya iaitu pokok tomato. Pokok tomato mempunyai batang dan daun yang berbulu halus, dapat mencegah daripada kehilangan air ketika cuaca yang panas. Mari kita lihat seterusnya tumbuhan ini. Pokok kunyit. Kenal tak kamu pokok kunyit? Pokok kunyit biasanya kita gunakan untuk masakan. Pokok kunyit mempunyai ciri khas iaitu menggulungkan daun untuk mencegah daripada kehilangan air ketika cuaca panas. Seterusnya, pokok keladi. Pokok keladi mempunyai daun berlilin dan dapat mencegah daripada kehilangan air ketika cuaca panas. Pada permukaan pokok keladi ini, dia kelihatan licin. Mari kita lihat pula contoh ini, pokok getah. Pokok getah banyak terdapat di Malaysia. Antara pokok getah yang ada ini mempunyai ciri khas yang tersendiri iaitu dia meluruhkan daun ataupun perkataan mudahnya menggugurkan daun. Kenapa? Untuk mencegah daripada kehilangan air juga ketika cuaca panas dan musim kering ataupun kita panggil musim kemarau. Mari kita lihat pula iklim sejuk.
Contoh yang cikgu beri di sini adalah pokok maple dan pokok pine. Pokok maple mempunyai kulit yang tebal pada bahagian batang untuk melindungi diri dalam iklim sejuk. Batangnya yang tebal boleh menghalang daripada air di dalam akar ataupun air di dalam batangnya membeku, terutamanya ketika musim sejuk. Begitu juga dengan pokok pine. Pokok pine juga mempunyai kulit yang tebal. Daunnya pula berbentuk jarum. Dan berbentuk jarum adalah untuk ciri khas yang digunakan apabila musim panas, manakala kulit yang tebal adalah ketika musim sejuk. Pokok ini mempunyai ciri-ciri khas untuk hidup dalam musim angin kencang, cuaca panas dan cuaca sejuk. Seterusnya, kesimpulan daripada apa yang telah kita pelajari tadi, pelbagai cara tumbuhan menyesuaikan diri dengan iklim dan perubahan musim. Antara yang cikgu dapat senaraikan adalah batang mudah lentur, maksudnya batang dia akan membengkok. Yang kedua, daun yang berpecah-pecah. Yang ketiga, daun berbentuk jarum. Yang keempat, daun terubah suai menjadi duri. Yang kelima, batang yang menyimpan air. Yang keenam, akar yang panjang senang untuk menyerap air. Yang ketujuh, berbulu halus. Yang ke-8, tumbuhan juga menggulungkan daun. Yang ke-9, daun berlilin. Ke-10, meluruhkan daun atau menggugurkan daun. Dan yang terakhir sekali adalah mempunyai kulit yang tebal. Okey, setakat ini sahaja untuk pelajaran hari ini. Kita akan bertemu lagi di subjek yang seterusnya. Sampai bertemu kembali. Sekian, terima kasih.